Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syekh Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan Tekan butang itu sekarang Jika ada video-video yang bermanfaat InsyaAllah akan ada feed YouTube anda Baru-baru ni saya diminta oleh sebahagian daripada followers kita Untuk buat satu video reaction Daripada apa yang disebutkan oleh Ustaz Muhaizat Jom kita tengok video berkenaan Mohon ijazah amale pagar. bagai daripada dicuri. Gusing duduk rumah pelik. Mutu kena cari-curi. Pakar rata lah. Rata. Tak payah pakai macam berapa dia oh, ni. Oh, rata lah. Pakar rantai tu. Tulis di mutu. Mudah lah kita kata tulis di mutu. Cari paku. Bakar paku biar jadi panas. Buka cover set body motor tu Cari hot pala wali atas tu Tulis Dua Pak Ne Lape Tulis lagu tu Dua Pak Ne Lape Jangan tambah sepuluh pula Dua belah Pak belah tu CP dua Ni dua Pak Ne Lape Tulis lagu tu saja Tulis di pala motor ha, huh, Skru semula masuk Tulis di body dia Nah InsyaAllah tak berlaku gapo-gapo. Alhamdulillah kita sudah uh, dengar video berkenaan. Kita dah tengok video berkenaan sama-sama. So kita berikan sedikit ulasan. Pertama walaupun Ustaz Muhaizat suruh panaskan paku dan tulis dekat cover set motor tu. 2468 tidak disuruh untuk gantung di kepala ataupun pakai di tangan. Ia tetap dikira sebagai tangkal dan azimat yang dilarang oleh agama. Menurut Kamus Dewan halaman 70, azimat ialah barang tulisan yang dianggap mempunyai sakti dan dapat melindungi pemakainya. Menurut fatwa daripada Jabatan Mufti Pulau Pinang tahun 2015, azimat ialah suatu bentuk permohonan untuk mendapatkan pertolongan atau bantuan bagi manfaat diri sendiri atau untuk memudaratkan orang lain dengan menggunakan objek-objek dan ayat-ayat tertentu yang dianggap mempunyai sakti dan kuasa-kuasa gaib yang melampaui kekuatan semula jadi manusia. Bahkan apa yang diajar oleh Ustaz Muhaizad ini bertepatan dengan ciri-ciri azimat menurut Jabatan Mufti Pulau Pinang. Pertama, kepercayaan kepada kekuatan sesuatu benda bukan berdasarkan kepada nas-nas syarak sama ada Al-Quran ataupun Sunnah. Yang kedua, menjadikan tulisan raja-raja dan objek-objek tertentu sebagai tangkal. Menurut Dr. Mahyudin bin Ismail, pensyarah kanan Jabatan Sains Kemanusiaan UMP di dalam blog beliau Tinta Ilmu, sesetengah pemakai tangkal percaya bahawa huruf-huruf hijaiyah dan nombor-nombor tertentu mengandungi khasiat-khasiat istimewa dan boleh memberi manfaat kepada pemakainya. Oleh yang demikian, maka timbullah pelbagai tangkal dan azimat yang mengandungi pelbagai simbol dan nombor-nombor yang tidak difahami. Antara tangkal yang terkenal ialah tangkal beduh Tangkal ini terkenal di kalangan peniaga sebagai tangkal untuk melindungi perniagaan dari sebarang perbuatan musuh. Tangkal tersebut mempunyai empat huruf iaitu Ba, Dal, Waw, Ha. Namun ramai pemakainya tidak mengetahui asal usul tangkal ini. Menurut Kiai Haji Ali Osman, Beduh ini adalah nama seorang pedagang Arab dari Hijaz. Beliau merupakan seorang yang jujur lagi bertakwa atas kesolehan ini beliau dikurniakan oleh Allah satu kelebihan, karamah, iaitu barang perniagaannya sentiasa selamat dan tidak pernah hilang atau dirompak dalam perjalanan. Setelah beliau meninggal dunia, ramai yang menulis nama beliau pada barangan dan ternyata barangan mereka selamat. Perkara ini berterusan dan akhirnya ia dijadikan tangkal keselamatan dan pengasih oleh orang-orang yang jahil. Hal ini sangat bertentangan dengan sifat dan sikap sebenar beduh yang meyakini bahawa hanya Allah sebaik-baik pelindung dan penjaga. Sahabat-sahabat, Rasulullah saw bersabda dalam satu hadis yang sahih: Inna rukawat tamaima watiwalata Sesungguhnya jampi-jampi, tangkal-tangkal dan tiwalah itu adalah syirik. Hadis ini diriwayat oleh Imam Ahmad, diriwayat oleh Imam Abu Dawud dan juga Ibnu Majah. Al Imam Al Munawi berkata. Menggunakan tangkal dia anggap syirik kerana bererti seseorang itu meyakini ia dapat memberi pengaruh dan ini boleh membawa syirik kepada Allah. At-Tibbi Al pula berkata, maksud syirik pada hadis hadis ini adalah apabila seseorang meyakini bahawa ia iaitu jampi, tangkal dan tiwalah mempunyai kekuatan dan mampu memberi kesan dalam mempengaruhi atau mengubah sesuatu dan perkara tersebut adalah jelas bertentangan dengan tawakal kepada Allah. Anda boleh rujuk dalam Fadhil Qadir jilid yang ke-6 muka surat 121. Ibn Athir seperti mana dinukilkan oleh Syekh Mulla Ali Al-Qari dia kata sesiapa yang menggantungkan sesuatu ke atas dirinya daripada pelindung-pelindung, tangkal mangkal dan yang seumpama dengannya dengan beriktikad bahawa kesemua itu mendatangkan manfaat atau menghalang kemudaratan nescaya dia akan diserahkan kepadanya iaitu dia akan dibiarkan bersama benda yang dijadikan pelindung itu dan akan ditinggalkan bersamanya anda boleh rujuk dalam kitab Mirqad Al-Mafatih jilid ke-7 muka surat 282 2882 wallahu ta'ala alam adakah anda dapat sesuatu ilmu yang bermanfaat pada hari ini jika anda rasa video hari ini bermanfaat tekan butang share supaya orang lain juga mendapat manfaat yang sama sahabat-sahabat saya bersama-sama dengan Santai Ilmu. Publication sedang berusaha menyiapkan sebuah aplikasi mobile yang bakal memudahkan anda membuat semakan dan rujukan bagi fakta-fakta agama yang telah viral. Kita perlukan dana yang besar untuk menjayakan aplikasi mobile ini. Jika anda mahu untuk turut sama menyokong, klik link di description di bawah atau terus ke website saya syahbudinahmad.com slash infak. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.